Memberi kata-kata semangat kepada Parlimen Pulai. Kami semua ingin mendengar suara emas daripada Tuan. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, Bako. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar orang Johor? Apa khabar orang muda? Apa khabar orang Kelantan yang duduk di sini? Yang berhormat Ketara kali ucap, saya duduk sebelah ni lah. Saya mengikuti ucapannya. Saya tak patut berhenti dan sambung. Sebab saya di parlimen sudah biasa berucap 5 minit. Dia dah lama ni 10 minit kan? Jadi dia ucap, dia hebat, pekan sentuh yang faham arti perjuangan. Yang berhormat juri ahli parlimen, ramai ahli parlimen ini. Dan kawan-kawan saya beberapa ahli parlimen, dia orang datang tadi. Dia datang dah lebih masa pukul 12. Tak sempat. Jadi, insyaAllah kita akan bagi sikit apa-apa yang patut. Ketua Armada, Ketua Serikandi Muda, Satu Malaysia, Puan Nurul Fadil Kaki Murudin, Sri Ayat Adapiko, Kata Sri Ketua Wanita Perpaduan Umar, kawan-kawan saya daripada Perpaduan Umar, kawan-kawan daripada sini, saya ucap terima kasih. Tuan-tuan, dan saya percaya semua sekali kawan-kawan saya telah sentuh apa yang patut kita sentuh. Tuan-tuan, mereka telah sentuh tentang pembebasan Datuk Seri Zahid Hamidi, betul tak? Mereka telah sentuh, lawyer pun dah sentuh tadi, dah sentuh macam-macam. Dan kita lihat, tuan-tuan, saya juga mengalu-alukan anggota keselamatan yang cukup ramai mari pada malam ini. Terima kasih. Dan kemarin ada pengundi awal. Saya rasa mereka telah juga sentuh tentang kedudukan pokok negara. Tentu tak? Tentang pokok negara, tuan-tuan, hari ini pokok negara yang baru. Kemarin, pokok negara lama habis cuti. 4 hari bulan, keputusan menarik balik kes Zahid. Apakah orang tengah bercuti boleh sign apa-apa? Kita tak perlu petikan. Yang kita nak penjelasan. Kita tak petikan mahkamah. Mahkamah cuma buat keputusan. Cumanya tuan-tuan, bila mahkamah kata merugikan masa dan juga duit rakyat, ini komen pada hakim. Jadi kita nak tanya, siapa nak bayar kalau mana kes ini ditarik? Siapa nak bayar? Berjuta-juta telah dibelanjakan, siapa nak bayar? Ini telah pun tuan-tuan bagi kerahan tenaga Raja Rosina terpaksa menarik diri. Ketua pendakwa, sekarang siapa nak bayar kos mahkamah? Kami ahli-ahli parlimen, kami akan sentuh di parlimen nanti. Kalau sekiranya kita nak tarik kes yang sudah hampir hakim buat keputusan, siapa nak bayar? 4 tahun. Tariklah kes lain. Kenapa tak tarik kes Najib? Tariklah kes Najib semua. Kami yang sebut PM kata alang-alang nak bagi apa tu pengampunan bagi semua lah, termasuk Najib. Jangan buat jentukan Najib, kesiankan Najib. Kami amat menyokong lah kalau sebenarnya sekarang pengampunan diberi lebih ramai lagi, tak ada masalah, kita menyokong. Tapi jangan bagi satu kes tuan-tuan yang sudah hampir hakim buat keputusan. Bagilah hakim buat keputusan dulu. Kita barulah merayu dan buat apa yang patut. Pegawai negara dia ada kuasa. Dengan duduk bicara dia boleh tarik handbrake. Dengan kebang-kebang pun dia boleh tarik handbrake. Jadi tuan-tuan, ini kuasa pegawai negara yang luar biasa. Kita tak ketikai. Cuma yang saya nak ulang, bukan saya. Saya tak boleh kata sebab saya bukan peguam. Ini peguam.
Ambi juga peguam. DAP juga minta penjelasan. Semua orang minta penjelasan. Jelaslah. Tak ada masalah. Tetapi saya nak beritahu, tuan-tuan, jelas ke tak jelas, pilihan raya ini, kita kena pastikan PN menang. Sebab mereka dah celau. Dan kata kita, tuan-tuan tengok, bagi saya satu kecelaruan telah berlaku. Nak terang, terang. Tak nak berkata, teranglah nak terang. Bagilah alasan, tapi sebenarnya celaru. Rakyat itu marah sekarang, betul tak? Marah tak cukup, tetes sekali guys. Bangkah Perikatan Nasional. Oh sini, kenapa dibuat sengit? Sebab dia tak dapat bergerak. Tuan-tuan, kita nak minta penjelasan. Yang kedua, 5 minit lagi tuan-tuan. Yang minta penjelasan bukan saya, malah muda. Parti muda ada satu kursi tau di parlimen. Dia juga bukan saja minta penjelasan, dia ugut kami akan keluar daripada Pakatan Harapan. Dia ugut, dia tengah masyarakat, dia tengah marah sekarang. Dan saya sedih, bagus. Orang muda yang hebat, kalau saya jadi dia, keluarlah. Tunggu apa lagi? Sebuah parti yang tuan-tuan yang selalu. Saya nak beritahu, setelah yang berbuat begini, orang akan etik saya. Anak etik-etik. Jangan ubah. Sekarang nak ubah sikit pandangan rakyat, dia etik saya. Etik. Tapi saya nak beritahu, kamu kena jawab. Sebab UMNO, tuan-tuan. Orang kanan UMNO, no jazlan. Kata, DAP kena gugurkan Malaysia-Malaysia dan juga sekularisme. Gugur. DAP kata, tak mau. Tuan-tuan, tuan Presiden UMNO kata, ini pandangan no jazlan. Orang pulai. Kesian orang pulai. Kena tegur dengan Presiden. Tapi orang pulai jangan bimbang. Kamu sendiri, pangkah Perikatan Nasional, yes. Semua akan terjamin. Tuan-tuan, Presiden jawab, ini pandangan peribadi. Sekejaplah, ini cakap, isu dah jawab. Bila yang tenderok kata, UMNO dengan UMNO, kami dengan kami. Tapi tuan-tuan, Isyam Zahir juga kata, DAP patut gugur. Tapi bila gugur tentera Malaysia-Malaysia dan juga sekularisme. Tapi, bila, apa ni, ada satu orang kata, ada 4.2 juta orang Malaysia ni bodoh. Tuan-tuan, seorang kuat UMNO kata orang Malaysia bodoh. Ampun nak terima tak? Tak apa. Dia dah cakap biarkan sebab apa kita tahu mungkin dia seorang gerong. Tapi kita nak buktikan kepadanya bodoh tak bodoh. Pulai akan menyokong Perikatan Nasional. Okey. Yang calon dulu menang 64,000 lagi 2 minit. 64,000. Tuan-tuan, kita pergerakan menang 20,000. UMNO menang 20,000. Cekin balik ya. UMNO katalah daripada 20 tu 10 ataupun 12,000 bagi dekat kami. Dan jadi apa? 32,000. Yang kita perlu kalau keluar 70,000, yang kita perlu ialah 36,000. Orang-orang muda kita akan menang. Kita akan menang dengan mudah. Boleh tak orang muda? Boleh. Orang muda ke ni? Mudah. Mudah. Mana ada orang muda? Boleh. Orang muda. Orang muda. Saya jumpa tentang di pasar malam. Saya angkat tangan ke jalan. Semua orang muda bagi horn. Mereka ada menggigil sekarang tangannya untuk pangkah Perikatan Nasional. Akhir sekali. Tuan-tuan, akhir sekali. Ya. Saya nak beritahu tuan-tuan peristiwa di Paris. Saya menjangkakan saya menang mungkin dalam 5,000. Tapi dengan izin Allah saya dapat 23,000. Tuan-tuan, orang muda balik 3 hari lebih awal.
Kata kenapa balik awal? Kenapa baliklah hari Jumaat? Tak, kami menggigil untuk pangkah Perikatan Nasional. Menggigil! Orang muda sekarang menggigil sebab tak tahan orang muda dihina, dinafikan hak mereka. Tuan-tuan, saya nak beritahu saya bawa balik. Saya pergi tadi, 3 supermarket, 2 minimarket. Nak beli beras. Tuan-tuan, nak tengok ke beras. Saya tak jumpa satu tempat pun yang jual beras tempatan. Semua beras impor. Beras impor dan naik harga. Betul tak? Jadi orang sini terpaksa makan beras impor. Betul tak? Barang di Johor Bahru ni tuan-tuan lebih mahal daripada Kuala Lumpur. Jadi kerajaan patut ambil sesuatu bila pemimpin datang Johor bagi tahu bagaimana nak turunkan harga barang di Johor. Bukan dia kata sakau, sakau, sakau. Apalah, weh. Terima kasih.